MARA menyalurkan pembiayaan berjumlah RM6.45 juta bagi membantu 8 daripada 29 usahawan yang terpilih menerusi program pembangunan usahawan MARA Petronas PAM tahun ini. Pengerusi MARA, Datuk Seri Azizah Mohamad Don berkata PAM yang dibangunkan mulai awal tahun ini adalah untuk meningkatkan keupayaan dan daya saing usahawan dalam bidang industri otomotif agar lebih kompetitif di pasaran. Beliau kata demikian pada sidang media selepas majlis penyampaian pembiayaan pada 5 usahawan dan merasmikan outlet usahawan otomotif MARA Petronas di OZ Holding Bandar Seri Sendayan.